Assalamualaikum dan selamat pagi kepada pelajar Politeknik Polisen. Okey, ini adalah menjawab webinar yang telah dilaksanakan pada 15 hari bulan 7 2020 yang lalu. So untuk makluman pelajar semua, video ini pun telah dimuat naiklah ke dalam YouTube Politek Studio. Okey, saya hendak menjawab beberapa soalan yang telah diajukan oleh pelajar lah pada sesi live pada tempoh hari. Okey, pada sesi Jun 2020 bagi pelajar JKE, semester 1, semester 4 dan semester 5 akan kembali ke Politeknik dan melalui proses pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka dan dalam talian. Okey. So bermaksud kelas teori mereka akan menjalani secara online, manakala pembelajaran untuk melakukan praktikal kena hadir ke makmal dan mengikut SOP dan penjarakan sosial yang telah ditetapkan oleh pihak Jabatan Kejuruteraan Elektrik lah. Okey, manakala pada semester 2 dan semester 3, pelajar ini tidak perlu pulang ke Politeknik tetapi melaksanakan PDP online 100%. Okey, segala perubahan berkaitan dengan PDPDT ni ataupun pengajaran dan pembelajaran atas talian ni akan dimaklumkan daripada semasa ke semasa lah jika berlaku sebarang perubahan. Okey, bagi pelajar semester 1, tarikh lapor diri untuk pelajar JKE adalah pada 5 Ogos 2020. Bagi semua semester perkuliahan sesi Jun 2020 bermula pada 10 Ogos 2020. Secara bersemuka ataupun atas talian. Jadi ada tarikh berbezalah di situ bagi semester 1, manakala semester 2 hingga semester 5 tarikh dia seperti yang saya maklumkan tadi adalah pada 10 Ogos. Mengikut perancangan, pelajar senior semester 1, 4 dan 5 memulakan sesi PNP adalah pada 10 hari bulan Ogos 2020 hingga 20 Disember 2020 dan perlu berada di kampus mengikut jadual waktu program yang telah disediakan. Okey. Dan sekiranya ada yang saya cakap sebentar tadi, ada sebarang perubahan akan disampaikan melalui penasihat akademik masing-masing lah. Dan bagi pelajar semester 1, penasihat akademik ni merupakan macam guru kelas lah kepada para pelajar lah. So daripada segi sekarang ni pelajar ada yang carry and drop subject, sila berbincang dengan penasihat akademik masing-masing sebelum semester baru bermula lah, kerana anda perlu menyusun jadual masing-masing lah supaya tiada keciciran tertinggal semasa kelas telah dimulakan. Okey, jadual waktu pun akan diberikan seperti biasalah dan akan dibuat naik di dalam SPNP dalam masa terdekat ini. Diharap pelajar peka dengan segala maklumat yang disampaikan. Tadi seperti mana saya cakap tadi, pelajar yang drop ataupun carry subjek perlu merujuk kepada ketua program dan penasihat akademik masing-masing. Sebarang pindaan akan dimaklumkan di laman web rasmi Politeknik Polisen. Jadual tadi akan diupload di website lah Politeknik Polisen. Buat masa ini, pelaksanaan peperiksaan akhir bagi semester 4 dan 5 adalah secara bersemuka mengikut SOP yang sesuai. Sebarang perubahan akan dimaklumkan. Jadi memang kena keep in touch lah dengan PA masing-masing. Berkenaan dengan yuran pelajar, semua semester, jumlah bayaran, cara pembayaran, tata cara dan tarikh pembayaran telah pun dimuat naik di website rasmi Politeknik Polisen, iaitu www.polipd.edu.my.
arahan lapor diri pelajar senior, maklumat bayaran, tata cara pembayaran, yuran dan tata cara pendaftaran online sesi Jun 2020. Bagi pinjaman pelajaran iaitu PT-PTN telah mula dibayar bermula pada 24 Julai 2020. Sekiranya pelajar masih tidak dapat dan mempunyai sebarang masalah, bolehlah berhubung dengan pegawai biasiswa dan pinjaman iaitu Puan Megala untuk tindakan lanjut seterusnya. Manakala bagi pelajar KSS pula, pengajaran dan pembelajaran adalah secara bersemuka. Namun begitu, perbincangan boleh dilaksanakan untuk PDP secara atas talian dan bergantung kepada pensyarah khusus berkenaan. Okay, etika pemakaian masih lagi mengikut peraturan politeknik untuk sesi PDP secara atas talian. Seperti mana yang telah saya maklumkan dalam slot webinar tempoh hari. Secara rasminya, memang kita akan menggunakan pakai SIDOS sebagai platform utama. Tetapi pensyarah khusus mempunyai pilihan lah nak menggunakan Microsoft Teams ataupun Google Meet. Jadi bergantung kepada pensyarah khusus masing-masing dia nak gunakan apa. Jadi kita bagi pelajar senior, pihak politeknik telah create satu account di mana pelajar boleh dapatkan untuk username dan password daripada penasihat akademik masing-masing lah. Okay, so kalau pelajar masih tidak tahu cara hendak menggunakan Microsoft Teams ataupun Google Meet, pensyarah khusus boleh bantu. Sebagai contoh, Microsoft Teams ni pelajar boleh akses melalui dua kaedah. Yang pertama adalah melalui link yang telah diberikan oleh pensyarah khusus, ataupun pensyarah khusus menggunakan kod ataupun password untuk akses ke dalam kelas berkenaan. Jadi saya harap semua soalan-soalan yang telah diajukan sebelum ini telah pun terjawab, dan diharapkan pelajar bersedialah untuk mengikuti sesi PDP DT pada sesi Jun 2020. Semoga berjaya dan dapat mengikuti norma baru dengan mengikut SOP yang telah disediakan. Okey, terima kasih.